Selamat datang ke Dapur Minaci. Saya Wani. Hari ini kita ada satu menu yang special, iaitu kari ikan tenggiri chettinad. Resepi ini mesti dicuba kerana rasanya sangat sedap. Bahan yang diperlukan: 1 kilo ikan tenggiri yang dibersihkan dan dipotong, 10 biji bawang ros, 5 ulas bawang putih, 1 biji tomato dan 1 genggam daun kari. 3 sudu besar serbuk ketumbar, 2 sudu besar serbuk cili, 1 sudu besar jintan putih, 1 sudu besar lada hitam dan 1 sudu kecil kunyit. 4 sudu kelapa parut digoreng tanpa minyak. Asam jawa sebesar limau nipis diperah menggunakan setengah cawan air. Minyak masak 5 sudu besar. Air 500 ml. Untuk bahan tumis kali kedua pula, 6 biji bawang ros, 3 biji cili kering, 5 ulas bawang putih, sedikit halia yang dihiris, segenggam daun kari, 1 sudu kecil biji sawi dan 1 sudu kecil halba, 2 sudu garam, 2 biji terung saiz kecil dipotong, bendi dalam 10 hingga 12 biji dan sebiji tomato yang dipotong. Hidupkan api. Terlebih dahulu kita akan goreng bendi. Bendi ni kita goreng tanpa minyak. Lebih kurang 3 minit kita boleh keluarkan bendi ni. Masukkan minyak masak dalam 3 sudu dulu. Kita akan tumis bawang merah, bawang putih, daun kari dan tomato. Bawang merah ni tak perlu dihiris. Ditumis bulat-bulat sahaja. Saya pilih bawang merah kecil Kita tumis sampai warnanya bertukar. Sekarang boleh dimasukkan semua jenis rempah. Perlahankan api, jangan sampai hangit. Sekarang ditambah air asam jawa dan tambah kelapa parut.
gaul dalam 2 hingga 3 minit. Kemudian kita akan blend bahan yang ditumis ni. Yang ini bahan yang kita tumis tadi. Saya tambah setengah cawan air, lepas tu kisarlah. Sekarang kita masukkan 2 sudu minyak masak. Dan kita masukkan bahan tumis, daun kari, bawang putih, cili kering, halia, bawang merah, halba dan biji sawi. Kita masukkan terung. Selepas 2-3 minit kita gaul terung ni, kita boleh masukkan bahan yang dikisar tadi. Sebelum kita mengisar pun kita kena pastikan rempah tadi sejuk dahulu. Jangan dimasukkan panas-panas dalam blender. So kita tuangkan sekarang. Boleh ditambah air. Kita tambah air lagi. Lebih kurang 500 ml. Jadi kita tunggu ia mendidih. Nampaknya dah mendidih. Sekarang boleh dimasukkan ikan. Ikan tenggiri ni lebih kurang 1 kilo. Jadi rempah ni sesuai untuk ikan yang beratnya sekilo. Masukkan tomato. Boleh dimasukkan garam. Garam dalam 1,5 sudu. Kalau rasa tak cukup garam, boleh ditambahlah. Kita tunggu dalam masa 5 minit lagi. Saya rasa perlu tambah lagi setengah sudu garam.
api dan kita masukkan bendi lah. Okey. Okey, ini dia kari ikan chettinad kita dah siap. Rugi kalau tak cuba. Dan jangan lupa untuk like, share dan subscribe video ini. Okey, jumpa lagi. Bye.